Moisture Gel. Sampel nombor 5 berwarna biru. Disyorkan untuk kegunaan pada waktu siang. Produk ini mengandungi gel pelembap yang menyegarkan sesuai untuk individu yang mempunyai jenis kulit berminyak. Asid hyaluronik mempunyai pengekalan air yang membantu mengekalkan kelembapan kulit. Produk gel ini adalah penting untuk membantu individu yang mempunyai kulit berminyak untuk mengekalkan kelembapan air. Selepas menggunakan serum, ambil sedikit daripada produk lebih kurang saiz duit shilling 10 sen. Gunakan hujung jari, sapukan produk pada bahagian dahi, pipi, hidung dan dagu dan meliputi seluruh muka. Perlahan-lahan tekan tapak tangan di kawasan muka untuk membolehkan haba dari tapak tangan untuk mengalakkan penyerapan produk lebih cepat. Amaran. Dos produk dicadangkan ialah dos yang disyorkan untuk umum. Lihat kesan selepas digunakan pada kulit individu dan sesuaikan dos dengan sewajarnya.